Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum. Tangga nak. Ahli jabatan kuasa masjid. Tuan Ebe, pucuai peroso. Guru-guru cikgu dan ibu bapa, adik kakak, kapung cak lekok yang dihormat. Hamba ucap terima kasihlah. Nah, malam ni malam istimewa. Nah, popok kita kapung cak lekok. Mari beripung. Hamba kena minta maaf. Nah, hak lepas dah tu hak sebenar janji tepat lima pahit tak kesok. Mari sabar hari ni. Lepas kesok dua kali. Tetapi hati buat kita tu, nah, satu boleh jadi malam ni. Mari goyak, mari terus campur tangan, satu padu. Hari pertama amo nak ke masjid, mari maya jemaah tu ini tu amo kekek. Bagi kita kata bagi dia tu sebab nah, ada orang pama nak bui cak tadi kah sampan. Tahun ni jatuh di kampung jarak lekok kita. Lima nenek minta orang kampung agak tanya setuju tak setuju. Alhamdulillah semua nak tamat masjid tu agak tanya setuju belakang. Mula ayat hari tu sampai hari kat ni. Lepas tu hak isik sekali hak tolong tu baik orang boleh orang kenal kampung cak lekor ni. Satu batu rasa pakak gimat tu Tino Yate mutuo muda pakak badar tu kupang tadika tu sejarah boleh banyak. Mana kata Tuhan balas ni macam omeh boleh sejuta lebih. Pakak puji lah kau. Ni lah kita kena jaga, kena jaga. Mana kalau kita ada tik meh. Ada tuk nebeh. Kita nasib baik. Nah, 2-3 tahun ni tuk nebeh jatuh di kapung cak lekok kita. Hal lepas dah 10 tahun, lepas dah tu dah 10-20 tahun tu jatuh kapung kok nebeh. Tak pernah ada kapung tak boleh. Nah, pakak puji. Mana kata hari ni? Kena jalo. Hak bapa besar. Jangilah ibu bapa tu kata ke anak, sumpah ke anak. Kalau nak murid benar tu, kena kata macam lain. Sebab hak bapa tu akak contoh tu, hak sungguh. Sumpah ke anak. Ibu benar lah, kapa pelik-pelik. Itulah dia kau berat. Hak tu minta nah kok kita batal. Kalau murid benar kau kata anak ni tua baik pada sebut tu ibu benar teh. Amo ucap terima kasih belakolah. Amo rasa suka hati. Depan nah kalau amo pergi percuma no gimana tu amo boleh ambil contoh kapung cak lekok ni boleh pergi. Wi boleh orang kenal kata kapung ni nah semua dengan pemimpin adik kakak ibu bapa campur tangan satu padu. Terima kasih. Sekali saja wabillahi taufik. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi taala wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kalau kita ragak tak sempat naik dah. Naik ke hilir ke. Nah. Terima kasih kepada Nayuk pada sorak-sorak ini pada kampung Cak Lekok kita hari ini. Terima kasih kepada Nayuk dengan orang semua orang itu. Terima kasih kepada kau. Karena kita pun kalau kena hari itu habis dan Nayuk banyak dah. Kalau dia mati-mati, saya dia habis. Dah, terima kasih kepada kau. Kayak kampung Cak Lekok itu pada lepas boleh itu dah. Kalau dia buat tarikah jauh itu tu, betih kepada kau, selamat kepada kau. Dah, kita terima kasih kepada kau lah kayak kita semua itu. Tadika apa? Kalau Tak boleh lagi.